السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa qudwatina muhammad wa ala alihi wa sahbih wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin amma ba'd Faya ibadallah Ittaqullah Usikum uh, wa iyaya bitakwallahi faqad fazal muttaqun Wahai hamba-hamba Allah Bertakwalah kita kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebaik-baik dan sepenuhnya Pada setiap masa dan ketika Dengan berusaha mengerjakan segala suruhannya Dan meninggalkan segala larangannya Sesungguhnya orang yang bertakwa kepada Allah akan berbahagia di dunia dan juga di akhirat Para jemaah sekalian Pada hari ini 17 Februari 2023 Bersamaan dengan 26 hari bulan Rajab 1444 Perbincangan kita tentang indahnya salat yang berkualiti Yang dipahami bacaannya, dihayati pelaksanaannya Ianya akan mencegah perkara mungkar Perkara keji Dan menjauhkan seorang itu daripada maksiat Dan perkara yang dibenci oleh Allah Azza wa Jalla Maka menjadi kewajipan kepada kita Iaitulah sentiasa mengulang kaji hukum hakam salat Dan memastikan kita Isteri kita Anak-anak cucu kita Menunaikan salat semua kita sudah maklum dalam hadis yang sahih bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam dianugerahkan fardu solat itu pada malam Isra dan Mi'raj. Allah Taala sebut satu ayat dalam Quran dan dinamakan satu surah yang seratus ayat lebih. Tetapi Allah tidak nyatakan tarikh bila berlakunya. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga tidak menyatakannya. Yang penting bagi kita penghayatan solat lima waktu setiap hari dilakukan dengan kefahaman yang baik dan dilaksanakan dengan hati yang khusyuk dengan penuh rasa semangat gemar dan cintakan kepada keampunan Allah Azza wa Jalla. Salat setelah difardukan. Setelah ia menjadi wajib ke atas kita, bagi laki-laki tidak ada lagi waktu bercuti. Ia dilakukan ketika kita berada di rumah, tidak bermusafir. Kita ketika kita bermusafir, bahkan dalam peperangan tidak gugur hak salat. Termasuk juga ketika sakit. Siapa yang bagi fatwa bila masuk hospital tak payah salat. Kononnya ada jarum di tangan ada waya di tubuh dan macam-macam alasan lagi sedangkan di saat itu kita sedang berada dekat dengan kemaut dengan kematian tapi kita pula mencari alasan tak apalah tak solat pun nanti sekali sembuh kita qada lagu mana kalau kita mati pada saat itu dalam keadaan kita tidak solat sedangkan dalam Islam yang ada hukumnya solat orang yang sehat berbeza keadaannya dengan solat orang yang sakit Solat waktu kita ada pilihan tak sama dengan waktu darurat. Semuanya ada ilmu, ada kefahaman dan ada maklumat. Pada jemaah boleh belajar. Jangan mencari alasan untuk menggugurkan solat dengan sebab kita uzur. Para jemaah sekalian, solat yang kita tunaikan pada setiap hari menjadi kayu ukur sejauh mana keimanan dan ketaatan kita kepada Allah. Atau dengan kata lain Salat merupakan pemisah di antara iman dengan kufur Sebenarnya Nabi SAW dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Muslim Inna bainar rajuli wa bainar syirki wal kufri tarkus salah Sesungguhnya yang memisahkan di antara seorang itu Seorang laki-laki termasuklah perempuan Di antara dia dengan syirik dan kufur Iaitulah meninggalkan salat dalam hadis lain terang-terang Nabi mengatakan faman taraka salata mutaammidan faqad kafar. Siapa dia salat tinggal salat dengan sengaja orang itu sudah dikira kufur. Namun para fuqaha masih lagi berbincang ada kufur dengan semata-mata tinggal saja atau kufur dengan sebab dia engkar kerah kepala panjang hikayat yang pentingnya nabi sebut pemisah nak tanda orang itu beriman ke syirik kufur solat. Bermakna kita duduk di jurang yang cukup berbahaya. Jangan mencari alasan untuk tak solat. Ai saya sakit. Sakitlah kena solat lagi kuat. Sebab kita bila sakit dengan kematian tu semakin dekat. Tiba-tiba syaitan mari bagi taklimat pula, dia panggil taklimat syaitaniyah. Tazkirah di hospital, orang sakit tak payah solat. Anak-anak suami isteri yang menjaga pesakit menjadi tanggungjawab kita kalau tak pandai rojok cari ustaz-ustaz yang kita kenal ustazah yang kita kenal boleh tak kalau tolong mari ajar ayah saya ni sakit boleh ke ustaz pak imam tolong mari ajar orang kita ni sakit boleh je tapi tak pernah tanya yang kita duduk sibuk tanyanya makin apa sakit berapa ke kena mana solat tak tanya Allahuakbar Akbar Para jemaah sekalian, suasana kita umat Islam pada hari ini di termasuklah di Malaysia ini ada yang tidak begitu mengambil berat tentang persoalan solat. Dengan pengabaian solat sebeginilah kita dapat melihat generasi hari ini semakin lemah iman dan ketakwaan kepada Allah serta bercambah pula gejala maksiat, pergaulan bebas yang meruntuhkan akhlak muda-mudi. Sebagai contoh Ada di kalangan mereka yang tanpa segan silu Tak malu-malu Melakukan perkara yang tidak senonoh di khalayak ramai Seperti berkapal, berpegang-pegangan, berciung, berpeluk Duk dakar atas mutu Seumpama pasangan suami isteri Suami isteri pula jalan jauh-jauh Hukuk gila ni, hukuk rapat-rapat Bahkan ada yang telah tergadai maruah dan kehormatan diri Ni mari pula ni hari dia panggil hari kekasih. Sebenarnya hari kematian orang KPI yang telah melakukan perkara yang dia buat. Kemudian hari itu ditangisi konon-kononnya hari kekasih. Habis olehkan hari kekasih pakat serah diri, serah marwah kepada jantan-jantan yang disayangi, akhir sekali dia terbiar menjadi sampah yang terbuang yang akhirnya Tahun ini hari kekasih 9 bulan 10 bulan lagi tercampuknya anak-anak yang di luar kasih. Kita mengatakan didiklah kita, istiqamahlah kita dengan solat. Jagalah anak-anak kita supaya jaga solat. Kerana solat adalah sebagai benteng ataupun perisai bagi umat Islam untuk mengatasi perkara-perkara buruk yang disebut sebahagiannya tadi. Kalau kita nak tengok itu kita merepek kepada muda-mudi, orang tua macam mana pula? Solat tapi masih lagi dengan riba. Masih lagi dengan rasuah. Sekarang ini riba telah dikosmetikkan dengan banyak nama-nama yang berselindung di sebalik skim-skim yang kita kata kita pun risau dengan skim yang ada ni tapi ditempelkan dengan nama Islam. Wakil-wakil pula Ejen-ejen pula yang bertaita ustaz ada kopiah lagi dipercayai oleh orang kita mengatakan tidak semudah itu untuk nak mengatakan patuh syariah ataupun tidak patuh. Dalam jual beli, dalam kira bercara, Nabi sebut dalam hadis yang jelas al halal wal haram bayyin. Yang halal itu jelas, yang haram jelas. Tapi di tengah-tengah ni, wa bainahuma, ada di antaranya yang mustabihat, yang kesamaran, yang kita tak nampak, jelas ke tidak. Jadi kalau nak jadi ejen mana-mana, kaji dululah. Dari pelbagai sudut, kalau kata ada ulama kata boleh, ada kata tak boleh, kita cuba cari yang tak boleh itu kenapa. Hak boleh, memang dia orang akan cari yang boleh. Tapi sebagai warak, nak menjauh diri daripada syubahat, supaya kita tidak hidup sepanjang hidup, sampai anak cucu, duduk makan benda-benda syubahat, maka kita perhati dan kita telitikan sebelum kita bermudah-mudah menerima apa-apa skim yang yang baru ataupun yang pelik yang tidak ada dalam kitab-kitab yang terdahulu. Para jemaah sekalian, tentang benteng solat yang begitu kukuh, mantap, Allah Taala telah sebut dalam firman-Nya dalam surah Al-Ankabut ayat 45, auzubillahi minasyaitanirrajim. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر dan dirikanlah salat dengan tekun dengan rukunya dengan syaratnya dengan khusyuknya sesungguhnya sembahyang itu sembahyang yang dilakukan dengan sempurna dengan SOP-nya yang dipatuhi akan mencegah seorang itu daripada perbuatan keji dan mungkar. Maka berdasarkan firman Allah ini, kita sangat jelas bahawa sembahyang ataupun solat itu merupakan perisai diri yang sangat hebat dan mampu mencegah diri kita daripada melakukan perbuatan buruk dan keji yang dibenci oleh Allah Azza wa Jalla. Sekiranya kita semua mendirikan solat dengan betul maka sudah tentu kadar jenayah dalam negeri dan negara kita akan berkurangan dan tidak mungkin lagi kedengaran kes-kes maksiat sama ada maksiat dalam bentuk budaya sosial atau maksiat dalam bentuk perniagaan atau jenayah-jenayah yang berbentuk kekerasan dan kekasaran akan terhilang dengan sebab benteng yang dibuat kukuh dan mantap kita pun tak tahu para jemaah sekalian masyarakat kita ni tahu atau tidak atau buat tak tahu dalam masalah jual beli benda-benda yang terlibat dengan sindiket contohnya orang bagi minyak yang murah untuk diberi kepada rakyat negeri ini lebih-lebih lagi orang-orang yang memerlukan yang miskin dia pergi bawa ke seberang negara dengan cara-cara yang tersendiri kemudian ditanya ustaz pula boleh tak ni? kita kata subhanallah awak tanya soalan macam ni yang jelas-jelas kita kata ada tiga masalah dalam perkara ini yang pertama kita buat larikan hak orang dan negara kita. Yang kedua kita mencabar hukum hukum negara hukum ini undang-undang negara. Yang ketiga rasuah yang diberi pelbagai pihak kita mengatakan ada tiga pelanggaran ketika berlakunya peristiwa tersebut. Sepatutnya benda ini sangat jelas. Yang tak jelasnya yang subuhat kesamaran skim ni patuh tak patuh syariah. Sekarang ni macam-macam orang jual skim dok, jual emas secara atas talian jual barang-barang yang dulunya kalau kita nak beli emas ni dia panggil sarf tukar dengan tukar sekarang ni dah jadi jadi harus tidak menjadi masalah macam-macam benda yang kita buat kemudian skim-skim yang ditawarkan macam-macam dia punya uh, keadaan kita mengatakan banyak benda yang perlu diteliti dan diperhalusi sebelum kita terlibat dengan apa-apa perbuatan para jemaah kembali kepada salat Solat yang betul dan berkualiti mempunyai dua kesan yang besar dalam kehidupan seorang mukmin. Kesan yang pertama, solat akan mampu menghalang daripada melakukan dosa maksiat. Sebab bila kita solat, kita ada perhubungan dengan Allah Azza wa Jalla. Perhubungan dengan Allah Azza wa Jalla, maknanya setiap kali kita solat, ayat yang wajib dibaca dalam solat surah Al-Fatihah. Saya minta tuan-tuan, termasuklah puan-puan, kita tadabur Al-Fatihah dalam solat kita. Bermula dengan Alhamdulillahirrabbilalamin, kita puji Allah. Ar-Rahmanirrahim, Allah yang maha pengasih. Mana kalau kita masuk ni kita solat, tapi kita ada maksiat, kita yakin Allah maha pengasih. Dia ampunkan dosa kita. Ar-Rahmanirrahim, Maliki Din Allah pemilik hari pembalasan waktu baca ayat ini ada tidak gementarkah tidak hati kita tersentuhkah tidak perasaan kita bahawa kita berdiri di hadapan Allah yang memiliki hari pembalasan bahawa semua yang kita buat atas dunia ini yang baik akan dibalas baik yang buruk akan mendapat seksaan. sebab itu ayat ini diulang dalam salat selepas salat kalau kita hayati ayat ini Kemudian kita sambung lagi Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Hanya kepada engkau kami bersembah Dan hanya kepada kami minta pertolongan Kalau betul-betul kita solat Kita hayati bacaan Takkanlah lepas solat pergi cari tuk bomo lagi Allah selipah hilang di masjid Pergi cari tuk bomo Keluar daripada masjid sakit kepala Pergi cari tuk bomo Siapa sehari aku Subhanallah pergi cari panadol Bukan cari itu. Selipah hilang pergi cari di pasar Kedai tapi masih lagi percaya kepada benda-benda khurafat, benda-benda yang karut, termasuklah benda-benda bid'ah ah yang mungkar. Sebab apa? Ia na'budu budu, wa ia nasta'in. setain. Dibaca begitu saja kata Arab murur kira seperti air yang lalu, tapi tidak singgah di hati yang menyebabkan solat kita belum berkualiti. Para jemaah sekalian itu kesan yang pertama. Kesan yang kedua, solat itu akan membantu dalam menyelesaikan segala masalah hidup. Leish, sebab bila kita bergantung dengan Allah Azza wa Jalla, Allah akan tolong kita. Tapi masalah sekarang, bila kita semak dalam mana-mana karya, orang-orang miskin dan fakir, kebanyakannya, ataupun, maaf, sebahagiannya, khasirat dunia wal akhirah, mereka rugi dua-dua. Rumah -dua. dah miskin, bila kita tanya pula pergi sama majlis ke tak? Tak, kita kata bagaimana nak mendapat pertolongan Allah Pertolongan manusia pun sukar kita nak bantu Sebab mereka tidak ada perhubungan Dengan Allah Azza wa Jalla Orang yang duduk di bawah jagaan Allah Karena itulah ada hadis Nabi sebut Siapa dia salat subuh berjamaah Pahwa fi kanafillah Orang yang salat subuh berjamaah Dia duduk di bawah jagaan Allah Azza wa Jalla Orang ini subuh pun tak pergi Zuhur lagi pun tak pergi Kita mengatakan itulah kesan buruk Apabila manusia jauh dengan Allah tempat pershubungan yang paling dekat kita dengan Allah ketika dalam salat. Karena itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika dibawa Mi'raj dibawa seorang dia berbeza dengan ketika Nabi hijrah diikuti oleh Sayyidina Abu Bakar. Dibantu oleh Am Amir bin Fuhairah. Distrategi oleh Abdullah bin Uraiqit. Pemandu gaib jalan yang cukup pintar. Mana dalam perjuangan kita perlu pada pembantu. Kita perlu pada pakar strategi. Kita perlu pada orang yang men men mendokong kita. Tapi dalam solat, Nabi dia bawa seorang dia hanya ditemani oleh malaikat sampai ke Sidratul Muntaha. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Azza wajalla bermakna kamu nak salat tak payah cari orang. Kita ambil wuduk, kita mengadak ke arah kiblat, berpakaian tutup aurat, kita bertakbir mengadak Allah Azza wajalla, ya Allah ya Tuhanku, hamba ini miskin, susah, sakit. Allah dengar nas perayuan kita. Allah dengar rintihan kita. ni dah solatnya tidak. Pergi cari orang tua orang ni. Dah lah dia susah. Miskin. Suruh orang ni maya ajak. Bagi RM250. Dia mari sini. Kita tengok dia susah. Nak suruh tolong doa. Suruh bagi duit pula. Kita kata nah, ya, you know, awak. Dah lah susah bagi duit lagi. Kalau orang lain ambil tak? Dia kata ambil. Saya kata kami sini tidak ambil. Sebab dia susah kita ambil lagi. Menambahkan kesusahan. Baiklah patut kita pula tambah duit untuk dia. Doa itu kita ikhlas dengan Allah Azza wa Jalla tak perlu dicerita kepada orang kerana perhubungan di antara kita dengan Allah. Tuan-tuan ingat setiap doa kita. Yang kita berdoa untuk membantu saudara kita. Bi zahril ghaib tanpa diisytiharkan kepada orang, malaikat akan berasama kita. Amin wa lakab Kita doakan saudara kita sedang sakit. Ya Allah sembuhlah saudaraku sakit malaikat datang amin engkau Allah Taala sembuhkan penyakitmu kita apa kita nak susah kita doa malaikat akan aminkan doa kita maknanya kita tidak kerugian kita doa untuk sahabat kita malaikat doakan untuk kita subhanallah tapi apa boleh buat kita sendiri nak doa apa malas semalasnya kita dengan suasana semua benda nak swasta kan maka jadilah hidup dalam suasana swasta apa benda pun tak dapat kita mengatakan rugi di dunia rugi di akhirat Para jemaah sekalian, alangkah bahagianya jika kita mampu menguasai solat yang berkualiti selain mendapat redha Ilahi, ia menjadi perisai diri. Marilah kita tingkatkan kualiti solat kita dengan beberapa langkah yang boleh dilakukan oleh kita semua. Yang pertama, pelajarilah ilmu mengenai solat secara teori. Teori ni mana ilmu, rukunya, syaraknya, perkara yang sunnahnya, yang membatalkannya bagaimana cara dan praktikal kita belajar kita lakukan solat di hadapan guru yang kita belajar biar dia kita semak balik lebih-lebih lagi saudara-saudara yang solat secara ada atas kursi ataupun solat duduk tak mau sujud pada Allah dengan dahi saya mengatakan yang ini wajib murajaah balik kepada guru-guru sebab pengalaman saya sendiri bila kita semak beberapa orang yang dia dakwa tak boleh, tak, tak boleh sujud Alhamdulillah mereka boleh sujud Boleh je nak pergi masjid piko kerusi Lepas solat pergi pasar malam Waktu solat duduk atas kerusi Dahir tak sujud di lantai Bagaimana kita nak katakan sah tak sah solat dia Saya tidak menghukum Tapi saya bimbang Kecuaian ini menyebabkan solat kita ditolak Kerana tidak mengikut peraturan Maka kita belajar solat dengan betul-betul agar kita benar-benar memahami perintah Allah Subhanahu wa taala ini dan menjadari kedudukan dan kepentingannya dalam kehidupan seharian yang kedua. Rancanglah dan lakukanlah persediaan awal untuk melaksanakan ibadat salat secara bersungguh-sungguh setiap kali sebelum masuknya waktu salat. Maknanya kita tahu dah di handphone kita ada waktu salat. Di takwim yang bergantung di rumah kita ada salat. Semua tempat waktu solat sudah ada. Tapi kalau waktu solat tidak ada lah hati. Tidak ada penggera yang boleh menyebabkan kita bersedia untuk lakukan solat. Maka kita bersedia solat sebelum waktunya. Solat dalam keadaan gopoh-gapah pasti berbeza dengan solat yang tenang. Karena itu ada sunat qabliyah. Sunat qabliyah sebelum solat fardu. Supaya kita bersedia. Seolah-olah macam ini satu kalau keperiksaan. Keper -per Anak kita tengah periksa sekarang ini. Dia panggil percubaan. Periksa percubaan, mana kita nak test tengok dulu. Mana kita solat sunat ni seolah mata satu percubaan yang betul-betul kita nak waktu solat fardu. Tapi percubaan pun percubaan yang berpahala, jangan kata cuba-cuba je lah. Yang ketiga, berusahalah menghadirkan rasa khusyuk dalam hati dan pada anggota badan seiring dengan bacaan dan zikir yang dilafazkan paling tidak cobalah hafaz dan pahami makna dan maksud tujuh ayat dalam al-Fatihah yang telah saya sebut di awal tadi dan bacaan tahiyat akhir yang juga merupakan rukun solat yang kita kita cuba hayati bacaan-bacaan dalam solat kita. Yang keempat, wujudkan rasa cinta kepada solat kerana solat akan menjadi tiket ataupun visa utama kita ke akhirat. Sama ada semua amal kebajikan lain ditolak atau diterima untuk dihitung oleh Allah Subhanahu Wa Taala Maka Nabi SAW mengatakan awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-salah. Amalan pertama yang dikira di hadapan Allah Azza wa Jalla nanti iaitu as-salat. Maka kerana itu para ulama mengajar kita jangan dirusakkan kualiti, salat solat kita tadi dengan sebarang ibadah, sembarang maksiat selepas melakukan solat. Kalau tuan-tuan nak mendalami ada sebuah kitab yang kita ajar di sini nama dia Muniyatul Musalli ada menyebut perumpamaan solat di dalam kitab yang tersebut tuan-tuan boleh tengok dia mengatakan Syekh Daud rahimahullah kata seorang ingin mempersembahkan hadiah kepada tuanku raja pasti tidak tergamak untuk menyampaikan sesuatu yang cacat pada zahirnya kalau kita pergi hadiah ke raja hamba yang sudah mati bawa pergi mayat tentulah orangnya akan dipancung demikian juga kita mana kalau kita solat Solat kita kita hantar kepada Allah dalam keadaan kita tidak khusyuk, tak tahu baca apa, melilau sana sini, bagaimana Allah Taala nak terima. Namun perlu diingat, jika zahirnya saja yang cantik sempurna tetapi hakikatnya ia barang yang rusak dan tidak lagi berguna, pasti tuanku raja tetap akan murka wal iaz billah. Perjalanan kita di atas sirat menuju ke syurga. Juga akan menjadi lebih mudah Apabila tuntut solat ini menjadi agenda penting dalam kehidupan semasa hayat di kandung badan. Setiap kali selesai solat, bersyukurlah kepada Allah dengan kita beristighfar, membaca zikir-zikir yang maksur yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya sudah sebarkan kepada tuan-tuan para jemaah sekalian zikir-zikir yang maksur, tapi malangnya zikir yang tak maksur itu yang dibaca yang kita kempen ini daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ada dalam kitab mazhab Syafi'i tidak menjadi satu bacaan tidak menjadi agenda kerana dia kata orang lain tak baca kita kata ibadat ni kita ikut nabi bukan ikut orang maka marilah sama-sama kita jadikan ibadat kita sebagai suatu perkara yang sangat penting dan penuh dengan kualiti sebagaimana peringatan Allah wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun ila al khashiin Mintalah pertolongan kepada Allah dengan jalan sabar dan mengerjakan salat. Sesungguhnya sembah yang itu amatlah berat kecuali orang-orang yang khusyuk. Maknanya kalau orang yang tak peduli, dia tak tahu bagaimana mana, solat dia pun tak tidak tidak berkualiti, maka solat menjadi satu benda yang satu rutin dibuat dengan gopoh-gapah, tak tahu apa yang kita lakukan, yang penting cukup-cukup rakaat atau lebih rakaat, akhir kali sudah kita mendakwa kita orang yang menjaga solat. Baik para jemaah sekalian pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain. Sentiasalah berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan al nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.